Rentasan berita edisi 701 bersama saya Zawazi Yusof dan antara paparan utama. Pemimpin UMNO Cabar Perikatan Nasional Bubar Parlimen. Gabungan Pakatan Harapan masih utuh, kata keadilan. Jadilah pendamai, kata amanah. Pemuda PH Perak selah Menteri Besar tukar kereta mewah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Timbalan Presiden AMNO Datuk Seri Muhammad Hasan menggesa Perdana Menteri Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin membubarkan Parlimen dengan seberapa segera. Menurut beliau Muhyiddin harus mencontohi Perdana Menteri Singapura Lee Sin Long yang telah membubarkan Parlimen republik tersebut bagi membolehkan pilihan raya umum diadakan pada 10 Julai 2020. Kata Muhammad, keputusan tersebut dibuat bagi memastikan kerajaan yang memerintah mempunyai mandat yang baik dan diyakini. Beliau berkata Malaysia tidak pernah berada dalam kedudukan politik yang sangat tidak stabil seperti ini sejak merdeka. Kemajuan, kemakmuran dan kebolehsaingan Malaysia sangat bergantung kepada kestabilan politiknya. Kestabilan politik akan memberi kesan dan pengaruh kepada banyak perkara termasuklah kemasukan pelabur, aktiviti ekonomi dan ketenteraman sosial. Keadaan semasa sangat menyukarkan kerajaan untuk meluluskan pelbagai rang undang-undang yang kritikal termasuklah membentangkan belanjawan bagi memulihkan negara dari kemelesetan ekonomi yang dihadapi waktu ini, ujar beliau dalam kenyataan di Facebook. Beliau berkata segala usaha untuk memulihkan ekonomi Malaysia, mencipta pekerjaan dan melonjakan lonjakan persaingan tidak akan berlaku tanpa kerajaan yang stabil dan parlimen yang boleh berperanan melakukan semak dan imbang. Negara tidak boleh terus menerus diheret dengan debaran, ketidaktentuan serta kemungkinan pertukaran kerajaan selang beberapa bulan. Ini bukan sesuatu yang sihat untuk negara katanya. Menurut Muhammad, hanya kerajaan yang mempunyai mandat dan majoriti yang selesa di Parlimen dapat berfungsi dengan baik dan menumpukan segala fokus kepada memulihkan Malaysia dari segala cabaran besar yang bersifat unprecedented yang sedang dihadapi. Kata Muhammad lagi, dalam negara demokrasi, kuasa sebenar ialah pada rakyat dan bukan pada sesiapa yang lain. Beliau turut menyindir kumpulan-kumpulan tertentu yang membentuk blok-blok yang tidak disebutnya. Apatah lagi pada blok-blok yang dibentuk sesedap rasa mengikut keselesaan dan kemahuan ahli politik. Oleh yang demikian, kembalikanlah kuasa tersebut kepada rakyat dan biarlah mereka yang menentukan jalan kehadapan bagi tanah air tercinta tegasnya. Inilah sindiran dan cabaran paling keras yang dilontarkan oleh AMNO terhadap Perikatan Nasional. Beliau seperti melihat berlaku perpecahan di dalam gerombolan yang kini membentuk Kerajaan Perikatan Nasional. Blok-blok itu mungkin terdiri daripada kumpulan Datuk Seri Azmin Ali, kumpulan bersatu yang masih setia kepada Tun Dr. Mahathir dan kumpulan penyokong Muhyiddin. Baru-baru ini wujud khabar-khabar angin bahawa Azmin akan menubuhkan sebuah parti baharu. Untuk rekod, pemimpin UMNO berkali-kali menyatakan bahawa parti itu tidak menganggotai Perikatan Nasional secara rasmi. UMNO juga tidak bertolak ansur kepada bersatu berhubung pembahagian kerusi ahli parlimen dan Dewan Undangan Negeri yang akan dipertandingkan pada pilihan raya umum ke-15. Ini bermakna bersatu akan terkotang kanting sendirian. Sementara itu, ia berhadapan dengan UMNO dan Pakatan Harapan pada pilihan raya umum ke-15. Umum mengetahui bersatu memperolehi kemenangan pada pilihan raya umum ke-14 lalu dengan kerjasama Keadilan, Amanah dan DAP. Di mana pun bersatu bertanding, ia menempah maut. Berhadapan dengan risiko jatuh ke dalam gaung kehancuran, beranikah Muhyiddin membubarkan parlimen? Setiausaha Agung Keadilan Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail menegaskan bahawa pakatan harapan masih utuh walaupun berbeza pendapat siapa calon Perdana Menteri. Saifuddin berkata walaupun DAP dan Amanah dilihat cenderung bersetuju dengan option kedua iaitu mencalonkan Tun Dr Mahathir sebagai Perdana Menteri setelah Keadilan gagal mendapatkan bilangan majoriti, mereka masih tetap dalam satu gabungan. Pakatan Harapan. Keadilan tetap tegas dengan keputusan bahawa Presiden parti mereka, Datuk Seri Anwar Ibrahim, dinamakan sebagai calon bagi jawatan itu. Baru dua hari yang lalu, saya makan tengah hari dengan pemimpin DAP, Anthony Lok dan Liu Ching Tong. Saya juga meraihkan Khalid Samad dan Hatta Ramli, ujarnya. Beliau berkata demikian dalam wawancara dengan akhbar harian berbahasa Cina, Kuala dalam pada itu, beliau mempersoalkan sama ada Tun Dr. Mahathir mempunyai jumlah sokongan yang cukup. Dalam demokrasi yang didasarkan pada permainan jumlah sokongan, kita harus siap untuk berinteraksi dengan semua orang tetapi kita mesti bergerak pada prinsip yang jelas ujarnya. Merujuk kepada perbalahan tentang calon Perdana Menteri, Saifuddin mendakwa bahawa Tun Dr. Mahathir percaya bahawa Perdana Menteri mestilah seseorang yang memimpin parti Melayu. Dalam pertemuan pada 9 Jun, Mahathir mengatakan Perdana Menteri mestilah orang Melayu dan seseorang yang memimpin parti Melayu dakwanya. Kata Saifuddin kerana itu Tun Dr. Mahathir tidak dapat menerima Anwar kerana pengurusi Pakatan Harapan itu merupakan Presiden Parti Berbilang Kaum. Bagi saya itu bukan sekadar kenyataan saja-saja, itu ada dalam DNA-nya katanya. Saifuddin berkata keadilan tidak boleh jatuh ke dalam lubang yang sama berkali-kali. Bagaimanapun, beliau berkata keadilan mengamalkan sikap yang terbuka dan bersedia untuk menjalin hubungan dengan sesiapa sahaja pada masa akan datang. Sikap tersebut dibuktikan oleh parti itu dengan menerima bersatu dalam Pakatan Harapan sebelum pilihan raya umum ke-14 walaupun Tun Dr. Mahathir dan Anwar telah bermusuhan selama 20 tahun. Dalam temu bual dengan Akhbar Sin Chiu baru-baru ini, Tuan Dr. Mahathir menegaskan bahawa beliau akan terus bekerjasama dengan DAP dan Amanah walaupun putus kerjasama dengan keadilan yang menolaknya sebagai calon Perdana Menteri. Kenyataan Tuan Dr. Mahathir bahawa syarat menjadi Perdana Menteri harus terdiri daripada pemimpin Melayu sebenarnya telah memerangkap dirinya sendiri yang hakikatnya menolak Anwar. Ini kerana jika pun Tun Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri selama enam bulan, Anwar tetap memimpin parti berbilang kaum selepas tempoh itu. Justru apa terjadi ketika itu? Bukankah kita sedang mencari formula terbaik bagaimana negara ini boleh ditakbir dengan adil kepada semua kaum? Rakyat semakin cerdik, pemimpin jangan berbalah tanpa kesudahan. Selasa lalu, dua tokoh pimpinan penasihat amanah telah mengunjungi Presiden Keadilan. Datuk Seri Anwar Ibrahim di pejabatnya membincangkan pengukuhan gabungan Pakatan Harapan. Mereka ialah penasihat umum amanah Datuk Seri Ustaz Ahmad Awang dan timbalannya Datuk Ustaz Abdul Ghani Samsudin yang telah bersahabat dengan Anwar sejak bergiat dalam Angkatan Belia Islam Malaysia ABIM. Pemukuhan gabungan Pakatan Harapan juga antara yang disentuh Alhamdulillah kata Anwar yang dipetik dari Facebook beliau. Kini pengarah komunikasi Amanah Khalid Samad tampil pula dengan kenyataan bahawa Amanah akan terus menjadi orang tengah untuk memastikan mandat rakyat pada pilihan raya ke-14 lalu dikembalikan. Amanah dan DAP akan terus mendamaikan semua pihak bukan melagakan mereka kata Khalid dalam temu bual dengan TV Internet Jom Channel. Menurut beliau jika pakatan harapan plus berpecah mereka akan kehilangan sokongan Tun Dr Mahathir ahli parlimen bersatu yang menyokong beliau dan juga warisan menurut Khalid usaha untuk menarik semua pihak bersama umpama menarik rambut di dalam tepung rambut tidak putus dan tepung juga tidak terbarai so inilah di di dalam uh, usaha kita untuk meyakinkan uh, kita yang dikatakan sebagai nak menarik rambut dalam tepung uh, rambut jangan putus Tepung dan tepung pun dan jangan berterabu kan? Eh? Kata Khalid, usaha tersebut akan berjaya jika semua pihak bekerjasama dan memberikan sokongan. Memanglah tak berjaya kerana awak ganggu. Cuba awak tak ganggu. Awak membantu usaha untuk meyakinkan semua pihak, sudah tentu berjaya. Kata beliau. Khalid berkata amanah dan DAP telah memujuk Tun Dr. Mahathir agar menerima Anwar sebagai Perdana Menteri. Manakala anak beliau Datuk Seri Mukhris sebagai timbalan Perdana Menteri. Manakala beliau sendiri sebagai Menteri Mentor. Khalid menjelaskan bahawa Menteri Mentor ini masih berpengaruh kerana Pakatan Harapan tidak akan melakukan seperti Tun Abdullah Badawi maupun Datuk Seri Najib Razak yang tidak melayan Tun Dr. Mahathir selepas menjadi Perdana Menteri kita cuba pujuk dan beri keyakinan dia kepada gabungan ini kata Khalid yang turut menjelaskan peranan menteri mentor perlu diperjelaskan dengan baik agar semua pihak senang dengan cadangan itu Beliau berkata ada sesetengah pihak terus-menerus menyerang Tun Dr Mahathir dengan pelbagai kata nista kita harus lihat isu ini daripada kedua pihak Selain satu pihak menyerang Tun M tidak kurang juga pihak yang menyokong bekas Perdana Menteri itu menyerang keadilan dan amanah antaranya sekutu rapat Tun Dr Mahathir sendiri Datuk Khairul Khairuddin Abu Hassan. Beliau dipetik oleh blog Anti-Pakatan Harapan The Third Force Sebagai berkata, Tuan Dr. Mahathir Mohamad dan blok kuasa ketiga harus menggugurkan Pakatan Harapan dan berunding dengan gerombolan tebu atap Perikatan Nasional daripada menunggu keadilan dan anuar. Kenyataan Khairuddin itu ditempelak oleh Esko Pemuda Amanah Nasional Hafiz Roslan. Kita wajar serah kepada meja bulat perbincangan pucuk pimpinan. Bagi rakan sahabat seperjuangan dari parti selain amanah juga, jaga maruah ketua pimpinanmu dan Partimu jangan lebih lajak sampai mempermainkan nama Presiden Amanah dan persahabatan kita. Menurut beliau, setiap pucuk pimpinan saling hormat dan menjaga adab. Justru semua pihak wajar menjaga maruah parti masing-masing. Ahli-ahli amanah dah biasa dengan kata-kata kesat dan istilah kotor dari pihak lawan. Ramai panglima-panglima kami bersabar, menunggu dan percaya kepada keputusan pimpinan. Kami juga ada maruah. Selagi mana belum ada keputusan tertinggi, jangan lajak seperti basikal lajak. Tiada break dan bulldoze nilai persahabatan dan perjuangan bersama. Fokus hala tuju, sedar siapa perlu kita berhadapan, jangan terlebih lajak. Setiap sabar itu ada hadnya dan sabar itu indah dan ada hikmah. Ujarnya dalam satu kenyataan di Facebook beliau. Itulah pandangan anak muda yang mahukan perdamaian. Pemuda Pakatan Harapan Perak menyelar sikap Menteri Besar Perak Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu yang membeli kereta jenis sedan Lexus ES yang berharga RM200,000 sebagai kereta rasmi barunya. Menurut mereka perbuatan itu menunjukkan satu lagi sikap hipokrasi dan tidak sensitif dengan keadaan rakyat dalam menempuh cabaran dan tempuh sukar menangani masalah ekonomi akibat serangan COVID-19. Pemuda Pakatan Harapan Perak menyifatkan Faizal Azumu langsung tidak empati dengan keadaan rakyat yang hilang sumber pendapatan dan pekerjaan seperti mana yang dihadapi oleh ribuan rakyat di negeri itu sikap hipokrasi Faizal semakin jelas sejak akhir-akhir ini apabila sering tampil dengan imej seolah-olah pemimpin yang selamba tetapi di sebalik imej bersahaja itu beliau sering membuat keputusan dan tindakan yang hanya mementingkan diri semata-mata. Kenyataan tersebut dikeluarkan bersama oleh Ketua Pemuda Parti Dalam Pakatan Harapan Negeri Perak iaitu Khairul Najib Hashim Amanah, Chow Kan Foon dari DAP dan Muhammad Hairul Amir Sabri dari Keadilan. Pemuda Pakatan Harapan berpendapat alasan bahawa kenderaan tersebut dibeli apabila salah seorang daripada bekas penasihat undang-undang negeri yang bersara adalah tidak munasabah. Persoalannya, adakah kenderaan yang dijual itu merupakan unit yang diperuntukkan kepada pegawai tersebut atau unit yang digunakan oleh Faizal Azumo? Mereka berkata jika kereta tersebut merupakan unit yang digunakan pegawai itu, maka kereta ganti sepatutnya yang sepadan dengan harga asal Camry. Mengapa Faizal yang mendapat kereta baharu yang lebih mahal daripada Camry yang digunakan pegawai eksekutif dan esko yang lain soal ketua pemuda pakatan harapan Perak dalam kenyataan bersama itu mereka berpendapat keputusan menjual sebuah unit kenderaan rasmi kerajaan negeri memperlihatkan sikap beliau yang sewenang-wenangnya mengambil kesempatan untuk membeli sebuah kereta lain yang lebih mahal daripada Toyota Camry untuk menggantikannya. Ketua Pemuda Amanah DAP dan Keadilan itu menegaskan, dengan terjelmanya sikap beliau ini, rakyat akan membuat penilaian semula terhadap prestasi beliau dan menggunakan kuasa dalam pilihan raya akan datang untuk mengajar pemimpin yang khianat dan hipokrit seperti beliau. Nampaknya sikap boros kerajaan Kelantan yang dikecam hebat kerana membeli Mercedes Benz dalam keadaan rakyat kelaparan telah menular kepada menteri Besar Perak sedangkan pembelian tersebut tidak diperlukan. Untuk rekod Ahmad Faizal memenangi Dewan Undangan Negeri Cenderiang pada pilihan raya umum ke-14 lalu dengan kelebihan undi 39 undi mengalahkan calon MCA Chung Shin Heng. Pada pilihan raya umum 2018, pengundi cenderung terdiri daripada Melayu 34%, Cina 30%, India 15%, manakala kaum lain 22%. Tidak pasti Ahmad Faizal mampu mempertahankan kedudukan beliau sebagai ahli Dewan Undangan Negeri jika berhadapan dengan pilihan raya umum ke-15. Memandangkan kemenangan yang sangat tipis itu, beliau sewajarnya menunjukkan sikap tawaduk dan berbelanja secara berhemah. Rakyat memerhati. Teruskan layari kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Zawazi Yusof. Terima kasih untuk perhatian dan penilaian anda. Assalamualaikum. Jumpa lagi.